Abah macam demi mata kune iya mangen dengan apa trouser ke? Ada tekam. Lihat kian baba, bama katte rupiah 1500 kita terbagi mana 1500 dah kita terjadi 1000 1000 kian dengan awal dekat kita terbagi tiar itu, ada kan? Dan dah malah seneng sampurna hati terbate makau bela, hari hari mana gantam tiada nanti hari tu black color, ayah ina. Tiada hati terbate makau bela. Hari-hari itu. Hari, dekut ya. Wajar tak kian deh, ek bapa rupiah 1500 kita lagi uneh. Wajar kian bapa macam ni dah merak kuna memang deng ada yang dengan villa ini ke? Ah. Bapa rupiah 1500. Ane, me naik. Hari tu. Oya gani 1500 oya ada kiyanne meke mai me thiyala thini irila thiyen tan thiyene me patches thiyenne ko balanna me patches betunada eddi ko edi hari man ko athatu na meka thaba design eka me patches oke kyanak mala ne kokul deka eka thamai design eka hari design eka kiyala ohomadi betunala wetila ko duwalona nan beta kiyala me design ekata thamai baba gaana wela ban den attara kalisama hondara thiyene eka rupiyal 2500 kalisama irilat eka 1500 ani man danne Tawai malai bilas itu tak kira kian. Wahyu sami kerana counter dah lama kini kan kalau cuma ni. Kerana dia nanti api tempat dah jemuk kembali mem belu seher mandi ni lagi. Fashionable band ni payah. Muka dah api dah band ini hebat kita. Terada ni dah mati mandi ni patang kat.